Hai semua, Assalamualaikum. Hari ni kita nak buat resepi nasi hujan panas. Jadi, jom kita mula. Mainan nak bagi korang hadiah wang tunai berjumlah sehingga RM1,000. Korang nak menang, korang kena komen, like and share dekat setiap video sama Lina, okey? Ini adalah bahan-bahan yang kita perlukan untuk resepi hari ni. Mula-mula sekali, kita panaskan minyak, masak je dekat dalam rice cooker. Kita tumiskan bawang, halia, daun pandan, serai dan juga 3 sekawan. Masuk je dekat dalam tu. Kita tumis sehingga agak layu dan dah naik bau. Kemudian boleh masukkan beras yang dah dicuci bersih. Yang ni kita pakai beras basmati. Okey, untuk beras ni sukatan dia 1 cawan air bersamaan dengan 1 cawan beras lah. So kita masukkan 1 cawan susu. Kemudian kita masukkan air, ikutlah nisbah beras yang korang masukkan. Kemudian sebelum kita tutup, kita perasakan dengan sedikit garam and kita tutup bagi dia masak. Okey, bila dah masak, kita lubang-lubangkan nasi ni. Okey. Ikut korang lah nak guna pewarna-warna apa, tak kisah. Lubang-lubangkan je macam ni, repeat je semua warna menggunakan cara yang sama sampailah warna yang terakhir, orang kata titisan warna yang terakhir. Kemudian kita gaulkan sahaja sampailah warna tu mewarnai ke semua nasi tu. Gitu. Okey, nasi ni memang serius gebu gila, memang sedap gila. Sudah siap dah kita punya resepi nasi hujan panas untuk hari ni. Jadi korang tunggu apa lagi? Selamat mencuba. Korang dah tengok dah video tadi? Senang kan nak masak? Apa? Korang nak menang wang tunai bernilai sehingga RM1,000 daripada Sambalina? Jangan lupa untuk stay aktif dekat setiap video posting Sambalina, okey?